Assalamualaikum to lecturer and all my friends. Today, our group will present about topic zoning. Before I start, let me introduce myself first. My name is Nur Sharafana binti Ibrahim and my group member is Nur Afina Arisha binti Rosas Nisham and Nur Farah Wahida binti Hasrul Effendi. Zoning. What is zoning? Zoning may specify a variety of outright and conditional use of land. Zoning ni bermaksud satu pembahagian tanah yang melibatkan kawasan pembinaan, pembangunan dan perindustrian. Zoning ni adalah pengezonan. Pengezonan mengikut tanah-tanah tertentu. Zoning ini dikenali sebagai kawasan yang telah ditetapkan oleh pejabat tanah untuk planning sesebuah lot tanah. Contoh macam nak buat pembinaan. Next, zoning ni adalah pembahagian ataupun satu proses pengezonan untuk menentukan jenis tanah yang macam mana sesuai untuk kita gunakan apabila nak buat pembinaan, pembangunan, perindustrian dan perkilangan. Next, yang kedua, it may indicate the size and dimension of lots that land may be subdivided into or the form and scale of building. Proses pengezonan ini merupakan kaedah yang digunakan oleh pihak berkuasa seperti pejabat tanah untuk menguruskan pembinaan dan penggunaan tanah di kawasan tertentu. Contohnya macam bila kita nak buat pembinaan, kita akan refer kepada zoning ni untuk kita tengok keluasan tanah tu macam mana. Next, method used by local authorities to manage the construction and use of the real estate in a specific area. Proses pengezonan akan menentukan dan menunjukkan ukuran dan keluasan lot tanah yang boleh dibahagikan mengikut tanah, bentuk dan skala bangunan. This is important of zoning. Why zoning is important? Zoning is important because zoning can conserve existing neighborhoods. Maksudnya, zoning dapat melindungi kawasan persekitaran tanah tersebut daripada musnah. Maksudnya, dekat sini, di bawah proses pengezonan, pihak kerajaan ataupun pejabat tanah itu sendiri akan pastikan kawasan tanah tersebut sentiasa dipantau dan dijaga dengan baik. Second, zoning can preserve existing struktur. Zoning ini dapat mengekalkan struktur tanah yang ada, tidak perlu diubah. Next, zoning can prevent the mixing of incompatible land use. Proses pengezonan dapat mengelakkan daripada berlakunya pencampuran penggunaan tanah yang tidak sesuai untuk menjalankan proses pembinaan. Contohnya, dengan adanya zoning ini, kita dapat tahu tanah yang jenis macam mana sesuai untuk digunakan sewaktu proses pembinaan. Next, zoning can help to implement the community goal and objective of a comprehensive plan. Proses pengezonan dapat membantu masyarakat untuk mencapai objektif dan tujuan yang dapat daripada proses pengezonan tersebut. Contohnya, dapat mengenal pasti tanah yang macam mana sesuai untuk membuat pembinaan, berapa keluasan tanah yang diperlukan untuk membuat pembinaan. Zoning can provide for better lot arrangement. Melalui proses pengezonan, zoning ni dapat mengatur dan merancang pembinaan dan merancang untuk melakukan pembinaan yang lebih baik. The last one is zoning can protect recreational areas and open space. Dengan adanya zoning ini dapat melindungi kawasan-kawasan rekreasi yang telah terbiar lama dan juga tanah-tanah yang telah terbiar yang tak ada orang jaga. Assalamualaikum puan. My name is Nufara Waida binti Hasrul Effendi. My mencik number is 18 UP 18F2011. Okay, for the next slide, I will present about weaknesses of zoning. Zoning require all
that all involvement property owner relinquish some of the individual property freedom for the good commons. Maksud dia, pengezonan ni dia mensyaratkan pemilik tanah yang terlibat melepaskan beberapa kebebasan harta persendirian untuk kebaikan bersama. Contoh dia, kawasan kampung tu sesuai untuk dijadikan jalan atau dibuat highway. So, pemilik tanah yang terlibat tu terpaksa akut dengan syarat yang dikenakan. Okay, next, zoning can discourage some development in some location. Maksud dia, pengezonan ni dia boleh menghalang pembangunan di beberapa lokasi. Contoh dia di kawasan pedalaman. Kurang mendapat infrastruktur seperti lot-lot kedai sebab nak menjaga kelestarian alam. Next, zoning can increase the cost of building new structure. Maksud dia, dapat meningkatkan, zoning ni dia dapat meningkatkan kos pembinaan struktur baru. Okay, next, to certain extent, zoning limit the development potential of previously existing land use and structure that do not conform with zoning standard. Maksud dia, pengezonan ni dia menghadkan potensi pengembangan penggunaan tanah dan struktur yang ada sekiranya dia tidak sesuai dengan standard pengezonan. Contoh dia, kawasan rekreasi tidak sesuai untuk dibangunkan dengan pesat kerana nanti akan menyebabkan kawasan itu tercemar. Okay, for the next slide is type of land use zoning. It have 4 type of land use zoning, which is the first, functional zoning, second, form-based zoning, third, intensive zoning, and last, incentive zoning. Okay, for the next slide is about functional zoning. It's a method used for dividing land use by its function. Maksud dia adalah cara yang digunakan untuk membahagi tanah berdasarkan fungsi. It divided into ways by function and physical characteristic. Ia dibahagikan kepada dua cara, iaitu berdasarkan fungsi dan ciri fizikal. An example of functional zoning will be an area that had designated zone based on function, such as industrial zone and recreational zone and residential zone. Maksud dia, zon yang ditentukan berdasarkan fungsi. Contohnya adalah zon industri, zon rekreasi dan zon perumahan. Okay, next, an example of an area zone by its physical characteristic. It's defined in terms of characteristic like development diversity, maximum lot size, building coverage, placement and height. Maksud dia, contoh yang dizonkan berdasarkan ciri-ciri fizikal ditakrifkan dari segi kepada pembangunan, ukuran lot tanah, pendapatan dan ketinggian sesuatu tempat. Okay, for the next slide is about farm-based zoning. It's a means of regulating land development to achieve a specific urban form. Maksud dia, ia merupakan kaedah mengatur pembangunan tanah untuk mencapai bentuk bangunan tertentu. Next, foster predictable build result and high quality public realm by using physical form rather than separation of use as the organizing principle with a laser focus on land use through municipal regulation. Maksud dia, dia memupuk hasil yang dapat diramalkan dan berkualiti tinggi dengan menggunakan bentuk fizikal sebagai prinsip perorganisasian dengan memfokuskan kepada penggunaan tanah mengikut peraturan pembandaran. Next, an example, city and town should be shaped by physical defined and universally accessible public space and community institution. Contoh dia, bandar dan pekan haruslah dibentuk berdasarkan fizikal agar ia mudah diakses oleh orang awam dan komuniti. Next, an example, urban place should be framed by architecture and landscape design that celebrating local history, climate, ecology and building practice. Maksud dia, jika satu kawasan tu dibina, dia haruslah berdasarkan dengan dibangun dengan seni bina berdasarkan sejarah tempatan, iklim dan ekologi sesuatu tempat. Assalamualaikum. My name is Nur Afina Alisha bintu Rosan Hisham. For the next slide, I will present about intercity zoning. Intercity zoning define land use zone by the determined intercity level, the number of residential and commercial unit based on the surface area. Such regulation enable a level of flexibility in urban development, since it permits developers to select
which development type take place as long as this development abides by density constraints. Density can also be set to minimum criteria to avoid a wasteful uses of real estate. Intensity zoning ini adalah menentukan zon tanah mengikut tahap intensiti yang dibenarkan. Bilangan unit kediaman dan komersial berdasarkan luas permukaan tanah. Tahap fleksibiliti dalam pembangunan bandar. Mengikut peraturan, ia dapat membolehkan para pemaju untuk memilih jenis pembangunan yang dibina selagi pembangunan tersebut mematuhi batasan yang ditetapkan. Kepadatan atau ketumpatan dapat ditetapkan mengikut kriteria yang minimum bagi mengelakkan berlakunya penggunaan harta tanah yang berlebihan. Next slide is intercity zoning. The city zoning defines land use zone by determined intensity level. The number of residential and commercial units based on the surface area. Such regulation enable a level of flexibility in urban development since it permits developer to select which development type take place as long as this development abides by the city constraints. The city can also be set to minimum criteria to avoid a wasteful uses of real estate. Intensity zoning ni menentukan zon tanah mengikut tahap intensiti yang dibenarkan. Bilangan unit kediaman dan komersial berdasarkan luas permukaan tanah. Tahap fleksibiliti dalam pembangunan bandar yang mengikut peraturan, ia dapat membolehkan para pemaju memilih jenis pembangunan untuk dibina selagi pembangunan tersebut mematuhi batasan yang ditetapkan. Kepadatan atau ketumpatan dapat ditetapkan mengikut kriteria yang minimum bagi mengelakkan berlakunya penggunaan harta tanah yang boros. For the next slide is example of type of land use zoning. As you can see, each type of land use zoning has color clues to be able to understand where it's being shown, and the color mark in the picture have clue below to understand the area marked with different color. Next, the application of zoning in Malaysia. Application yang digunakan di dalam Malaysia adalah I-Plan application. Kes yang pertama, dia menunjukkan cara untuk menyemak zon guna tanah, iaitu klik pada lapisan guna tanah. Yang kedua, klik pada button zoning yang ditunjukkan dalam kolom warna merah tu. Selepas klik pada zoning, yang ketiga kita akan membuat pilihan, iaitu akan tahun kita contoh pilih 2015. Negeri kawasan mana kita nak tengok zoning tu, macam kawasan Perak contoh. Lepas tu daerah mana, contoh daerah Kinta. Seterusnya yang keempat, selepas diisi tahun, negeri dan daerah, klik pada button papar ataupun show. Seterusnya step kelima, selepas kita tekan button dipaparkan, ia akan keluar lapisan guna tanah zoning telah dipaparkan. Selepas itu, kita perlu klik pada button OK. Step keenam iaitu menggunakan tools fungsi-fungsi disediakan untuk memanipulasi peta zon guna tanah. Pada peta yang step keenam ni, yang warna biru menunjukkan badan air iaitu sungai. Yang warna hijau ini menunjukkan hutan. Warna ungu industri. Yang warna putih infrastruktur dan utilities. Warna pink institusi dan kemudahan masyarakat. Warna biru tua komersial. Warna ungu tua pembangunan bercampur. Warna kuning pengangkutan. Itu adalah contoh yang kita boleh lihat di tepi
ditunjuk itu. Step ke-7, gunakan tools, simbol I dan klik pada kawasan yang ingin disemak zon guna tanah. Paparan video info akan dipaparkan. That's all from our group. Thank you for watching this video.